Because adik lembutnya dalam marah, adik sayangnya dalam teguran, adik kurangnya. Dia yang tidak kenal arti penat, dia yang tidak mudah menyerah kalah, dia yang tidak pernah berhenti usaha. Dia seorang ibu, seorang isteri dan seorang teman yang mencurah kasih tidak berbatas buat keluarga dan kami semua. Dialah jadi bos kami, Madam Sabinah binti Muhammad. Happy birthday, madam. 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 Happy birthday, madam.